Okay, assalamualaikum selamat petang Kita kembali bersiaran secara langsung Di Facebook Suara Merdeka Portal berita anda Jadi bersama saya hari ini Kita hanya ada setengah jam Tiap kali uh, live Suara Merdeka Tak boleh panjang-panjang Sebab ini semua membabitkan duit Dollar and cent Di sebelah kiri saya uh, Ribuan terima kasih kami Suara Merdeka Ucapkan kepada Encik Akram Kerana sudi hadir uh, ke mini studio Suara Merdeka Terima ya, kasih banyak, banyak Assalamualaikum. Ya, Assalamualaikum juga kepada yang dapat melihat pada ini insyaAllah. Okey. Cik Akram, pengenalan diri Cik Akram. Siapa Akram Shah ni? Nama sedap. Nama beliau sangat-sangat panjang eh. <laughs> Sampai saya uh, tak boleh nak hafal. Saya panggil depan je Cik Akram. Uh, saya Akram Shah Muhammad Faridah um, nak takrifkan, uh, paling mudah kata saya ni uh, profesional Melayu. Uh, anak kelahiran marah. Uh, kerana saya memang budak MRSM balik pulau dulu okay. dan uh, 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 dapat peluang pergi ke luar negara uh, dengan beasiswa uh, graduate alhamdulillah kembali ke tanah air ke tanah air tapi menariknya saya saya dapat berapat menimba pengalaman hampir 10 tahun bekerja di luar negara dengan oil and gas company di mana tu luar negara uh, saya bertugas di Amsterdam hmm. di apa tu di Australia di uh, di Singapura uh, itu base saja dari segi tugasan-tugasan boleh kata saya cuma satu benua je saya tak pernah bertugas. Afrika. Di Antartika. Oh, Antartika. Afrika pun pernah. Pun dekat, pun Kenya dapat duduk se seminggu dekat Kenya. Dan adalah job dua tiga yang kita buat remote. Dari masa tu benda boleh remote dah dalam tahun, tahun 2000 lebih. Uh -huh. Buat remote untuk uh, African clients. Jadi masa tu kerja dengan Shell. Eh. Jadi Alhamdulillah dapat jadi international consultant. Dan by the time saya meninggalkan uh, Shell sekitar lima tahun lepas. Saya, uh, my last role strategy portfolio lah dekat uh, Malaysia uh, Sebelum tu saya retail operations manager untuk Retail-retail uh, station semua seluruh Malaysia ni Saya so, operations manager lah dulu, Alhamdulillah oh, uh, Sangat <laughs> berpengalaman luas sebenarnya Alhamdulillah, uh, alhamdulillah. Tetapi uh, apabila, uh, macam mana you nak um, Cik Akram nak, uh, nak nak katakan you ni Professional dalam industri mana sebenarnya? Okey saya mula dengan oil and gas tapi Alhamdulillah kerana bidang saya oil and gas ni dalam downstream ni dia end to end downstream Jadi kita dapat menyentuh pelbagai lah IT sikit, uh, retail sikit, teknologi development ada, manufacturing ada Jadi bila saya selesai tempoh saya dengan Shell saya dapat peluang untuk uh, keluar awal uh, Ada berat badan saya lebih sikit dulu jadi <laughs> adalah uh, isu kesihatan sikit Saya di VSS out Alhamdulillah Shell very good company dari VSS saya keluar dengan modal VSS tu saya mula bergerak ke arah renewable energy renewable uh, energy, renewable energy. Uh, maksudnya? maksudnya kita tengok sikit tentang solar kita ah. tengok sikit tentang wind technology okay. dan saya terlibat juga dengan dengan badan professional uh, energy economics di, di luar sana jadi asasnya saya punya saya punya training engineering tapi memang kita dah mula uh, ke bidang ekonomi uh, marketing uh, professional, professional yang dalam satu syarikat so, kan yeah. jadi tiba-tiba uh, tahun 2015 tahun 2016 2016 saya terpanggil untuk membantu Tun Dr Mahathir terlibat dalam parti bersatu sebagai orang politik yang lebih lebih penuh masa politik daripada kerja itu kecenderungan ataupun keterpaksaan uh, ataupun hereditary eh uh, diwarisi daripada arwah uh, ada sikit uh, waris tu ada sikit tapi sebelum-sebelum ni kerana saya profesional kita terlibat dalam politik pun lebih macam hobi lah. No, okay. bila terpanggil untuk terlibat, kalau kawan-kawan kata mungkin ada peranan kita boleh kita boleh ambil, kita ambil peranan tersebut. tapi nak kata kita dedicate masa 100% pada politik tu tidak. Tapi kebetulan 2016 memang masa tu VSS tu ada lagi kan? Yeah, yeah. Jadi kita pun masih tercari-cari apa nak diaksanakan tapi kita diyakini oleh Tuan Mahathir bahawa something wrong with the country. In 2016 malah Uh, saya masih masa itu walaupun dah keluar dari Shell masih dapat advisory punya work Daripada luar negara um, Tapi for some reason around 2016 pun memang jobs tu banyak dry out Lepas Pakatan Harapan Menang Tiba-tiba saya dapat job Saya pergi ke Japan for a few days Buat workshop Dan feedback yang saya dapat daripada the consultants dekat Jepun tu adalah uh, Minta maaf uh, Cik Akram uh, Jarang-jarang kita bawa orang Malaysia keluar sebelum ni sebab tak ada kredibiliti. Sebab oh. dilihat orang politik Malaysia ni sampai ke peringkat Perdana Menteri pun begitu korak. Kita nak cakap dengan orang konsultan kita nak bawa dari Malaysia pun, dia rasa tak ada integriti. Uh -huh. Ini benda yang orang kita mungkin tak faham. Orang rakyat kita yang di Malaysia ni tak faham. Impact kepada pemimpin kita ni tak ada integriti. Impactnya mendalam kepada segenap lapisan masyarakat yang terlibat dalam seluruh perniagaan. Sampai konsultan-konsultan independen macam saya pun pada masa tu, hilang nama integriti tu sebab orang Malaysia. Padahal orang Malaysia ni kalau untuk bidang-bidang tertentu, contohnya orang and gas, property, sebab ada kawan-kawan yang -kawan property pun dia komplain benda sama. Um, dihormati. Dan um, kita punya kos tak terlalu tinggi, murah. Kita ha, murah. Ha, kita murah. Hmm. Dia tak payah bawa Mak Saleh, dia tak payah bawa uh, orang Australia. Hmm. Dia boleh bawa pakar masuk. Macam contoh, eh, hmm. ha, uh, banyak Uh, yang membangunkan uh, uh, industri dan properti dekat Sri Lanka. Orang Malaysia. Orang Malaysia. Tapi masalahnya pada tempoh 2016 2018 tu sebab kes 1IDB digembar Integriti lah. Integriti La. jadi isu. Mm -hmm. Jadi orang akan persoal, eh okay. you you sebagai rakyat Malaysia dan dan dia jadi satu perkara yang jadi distraction dalam uh, kita punya kursus. Tiba-tiba ada investor ataupun ada manager angkat tangan tanya, "Eh you cerita sikit pasal Perdana Menteri ni curi duit ni." malulah kepada kita. Macam mana kita ah. nak cerita kan? Dan dan orang yang hire kita pun, orang yang bawa kita masuk dalam team ni sebab multinational team. Ya. Yeah. Dia dah semacam masa dia terbuang untuk cerita pasal benda-benda yang tak benda relevan istilah. sebenarnya betul, betul, kan. Betul. Dia lari topik. Betul betul. Jadi pada masa masuk uh, lepas kemenangan uh, uh, a harapan Pakatan harapan um kita ambil masa lama untuk uh, menempatkan orang-orang uh, ke kedudukan-kedudukan tertentu. Masalah paling besarnya adalah ini. Banyak orang salah tafsir kata yang uh, manifesto perkataan harapan kata orang politik tak boleh hmm. masuk dalam kedudukan. Maksudnya. Sebenarnya dalam manifesto okay. tu uh -huh. dia cakap orang yang politik sahaja tak boleh duduk dalam kedudukan. Politik sahaja? Ha. Okay. Jadi kalau CV dia uh -huh. tak cukup, cuma berlandaskan politik ah itu yang tak ada masuk hmm. ah, ha, itu pasal kalau itu sebabnya kalau kita tengok tokoh-tokoh pakatan harapan dilantik ke dalam kedudukan-kedudukan tertentu banyak masuk lambat dan kadang-kadang keadaannya kerana dah tak ada pilihan lain dan itu pun kita terasa macam tak perfect tapi saya ada rezeki baik kebetulan saya punya background profesional banyak sebelum ni saya berapa tawaran paling awal pun untuk menyertai lembaga pengarah uh, petul, lembaga tabung kata tentera. Oh. Jadi, jadi antara lembaga pengarah Yang dicalonkan empat orang uh, Cik Akram. Uh, Saya dengan tiga orang lagi lah Saya tak boleh sebut okay. siapa lah right. Tiga-tiga ni ditolak Bulat-bulat ditolak Padahal dari segi senioriti politik, mereka, mereka lebih senior daripada saya uh -huh. Dan akhirnya bila saya berjumpa dengan ahli lembaga Dan berjumpa dengan uh, chairman Tansiwan Zahidi Very nice man uh, Betul bekas panglima ketua tentera uh, dan, dan dengan, dengan CEO uh, Very professional Very straightforward dia kata Uh, kita nak laksanakan seperti yang Pakatan Harapan kata nak sebab ini kali pertama kita ada peluang nak lakukan begitu kena ikut professional standard lepas atau tidak hmm. kalau lepas, lepas malah saya ditolak ada dicalonkan untuk jadi lembaga pengarah bank rakyat ditolak sebab bank rakyat bank negara tak setuju okay. Ah, uh, bank negara punya punya rules untuk financial dasar institution dia. dasar dia lebih lebih ketat Okey, yeah. faham jadi dari segi Uh, kedudukan saya yang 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 dekat Mara Corporation saya ialah pada 1hb bulan 1 bulan uh, Januari tahun 2019. Pada saya tarikh bersiarah pada saya sebab budak Mara. Inilah budak, uh, budak Mara. Mara. Hmm. Uh, di dimaklumkan oleh uh, oleh YB uh, Rina Harun, uh, Tun Mahathir uh, dah setuju untuk saya dilantik jadi pengurusni Mara Corporation bermula 1 Januari 2019. Pada saya saya dah tak fikir dah gaji ke apa ke dapat buat something dekat MARA ni dah cerita lah ha, balas budi. Balas budi. Balas budi, balas hmm. budi. Jadi termasuk tu pun ada pertikaian juga keluar kan dalam paper kata kita orang politik masuk. Mm -hmm. Sebab kita pun dilantik pada masa sama dengan beberapa orang lain macam contoh uh, apa tu a uh, ada paling hebat apa saudara uh, so, hadir Katri Dapat dari pengurusi Perda Dia nampak hadir Katri lawyer tu Dia tak nampak hadir Katri lawyer Yang dah ada Yang dah ada pengalaman begitu ya. lama sebagai lawyer Malah dekat Perda uh, Beliau dapat recover berpuluh-puluh juta ringgit Duit Perda Yang disiasiakan Ataupun tanah Perda Yang disapu oleh orang politik yang tak bertanggungjawab ni uh, Jadi kalau you bawa orang yang betul masuk uh, Tak kiralah dia pun orang politik ke tak orang politik yang penting dia profil dia apa tu rekod keikhlasan dia dan juga profesionalisma dia insyaallah dia boleh deliver something dan pada saya ialah kadang-kadang orang tu nampak macam malaikat sebelum dapat jawatan nampak je nampak je tapi bila masuk jawatan tu jadi buruk dia dah berubah ha, berubah tapi yang jadi masalah ni kadang-kadang you letak orang tu Dekat luar tu, you dah tahu dah dia setan. You letak situ, apa Hmm. <laughs> Faham. Dah. Dan kadang-kadang, orang tu memang betul malaikat. Masalahnya, dia tak berhati nak buat kerja. Susah juga. Susah juga. Kalau dia betul-betul <laughs> malaikat, ya <dia>, malaikat. <laughs> ah. Tak, dia masuk. Dia tak tahu. Ya. Yeah. Jadi, dia membawa risiko beberapa perkara. Satu, dia ditipu. Bila dia ditipu, sebagai pengurusi atau CEO syarikat, seluruh syarikat ditipu. Collapse. Habis. Uh, ataupun, dia mencuba sedaya upaya tapi sebab dia tak hati, dia tak boleh, dia tak mampu. Bukan keahlian dia. Hmm, hmm, hmm. Sama juga. Mm. Beranak hmm. benda tu. Jadi... Um, masa you di, masa di masuk ya dalam Marakop, uh, Mara ataupun sikatan dia Marakop, apa vision Cik A. Akram waktu itu? Saya ingat lagi waktu saya uh, berjumpa dengan uh, Yang Amat Berhormat Tun Mahathir masa itu, Perdana Menteri. Tentang peranan yang saya mahukan Saya mohon pada dia bahawa saya ingin Satu uh, uh, terlibat dengan satu entiti yang berupaya uh, uh, Membantu dalam usaha membina teknologi uh, Terutama untuk membantu orang Melayu ke arah teknologi okay. Pada masa itu kita ada fikirkan tentang uh, kereta, kereta Malaysia ketiga ni lah Ha, jadi kita tahu kereta Malaysia ketiga supposed to be electric car. Electric car. Ha, electric car. Jadi kita tengah masa, masa tu pun bulan Oktober tahun 2018 tu mm -hmm. saya terlibat dalam membawa perjumpaan Tun Mahathir dengan Sir James dengan Dyson. Kan Dyson itu nak cuba buat kereta elektrik. Yes. Ha, selepas tu dia tak jadi sebab adalah benda-benda bisnes dia kenapa. Mm -hmm. Tapi itu antara usul awal kita untuk membantu uh, menggerakkan usaha uh, kereta Malaysia ketiga ni. Jadi bila bila Tun uh, uh, bersetuju saya menyertai Marakop, saya pun mula-mula ada kebingungan juga, cuma kita seronok sebab marah. Ya? Yalah, marah. Jadi, kita masuk dan kita tengok landscape uh, yang ada dan saya uh, tersentak uh, yang kebijaksanaan yang ada pada Tun Mahathir. Sebab apa, untuk kita membina satu industri kereta atau mana-mana industri yang, uh, yang canggih. Macam ni, otomotif ke, industri, okay. aerospace ke apa Aeros kan. okay. Kita kena bina satu ekosistem okay. Kita tak boleh bina cuma kereta je saja Atau kilang kereta je sendiri, tak boleh Tanpa Kita adanya ekosistem tersebut okay. Tambah pula kalau teknologi tinggi Alright. Kalau teknologi tinggi, maksudnya you kena ada ekosistem Di mana ada penyelidikan dan ada development human resource Dan penyelidikan human resource Ini antara perkara-perkara yang merupakan kekuatan mara Cuma directionnya sekarang adalah ke mana Betul Jadi saya sampai dan saya lihat Ada perkara-perkara legacy yang kita kena selesaikan Macam contoh Mara Inc Uh, syarikat properti dia. Syarikat properti yang ialah oh. yang skandal beli kondor dekat Australia. Yes. Oh, orang akan ingat yang itu sebenarnya. Yeah, betul. Penanya. Ini kerja orang politik lah. Hmm. Dia letak orang yang salah. Ini Bobo ni nak kena hmm. charge kan. Hmm. dia ha, letak orang yang salah. Yang ada kepentingan. Yang nampak mungkin lebih cenderung politiknya. Atau kepentingan dirinya. Jadi hmm. macam tu lah. Hmm. Uh, jadi sebenarnya yang menarik juga. Bila saya rujuk balik tentang Marakop punya sejarah. Saya rujuk kepada ketua pengarah Mara yang menubuhkannya. Uh, apa tu saya merujuk pada Uh, Pak Yem hmm. eh. orang oh, panggil Pak Im, lah manja ni hmm. ketua Pengarah dulu patut Datuk Ibrahim hmm. uh, dan juga saya merujuk kepada uh, Datuk Dr Yusri Yaakob uh, YB eh masa hmm. tu dia dia menteri pendidikan Sabah waktu tu beliau merupakan chairman Marakob uh, sebelum saya masuk beliau kemudian kemudian a dia letak jawatan bila dia masuk ke parti Wanisan uh, saya merujuk kepada mereka dua dan antara kebanggaan mereka tentang Marakob adalah satu, kita tubuhkan benda ni supaya tak rosak macam marah-ing lagi. Syarikat-syarikat Mara ni. Mm -hmm. Tidak ada penyelewengan macam tu lagi. Sepatutnya. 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 Itu satu. Yang keduanya, mm -hmm. uh, saya lihat, uh, ini terutama sekali dari Pak Im lah. Pak uh, Im Ahmad. Dia kata, akhirnya kita kena balik kepada model uh, di mana profesional-profesional ni yang mengurus. Uh, kita bina uh, uh, Mara Corp khususnya untuk membantu antara perkara-perkara yang uh, dilafazkan dalam Kongres Ekonomi Bumiputra tahun 60-an tu yang mengatakan kita nak bina perniagaan ataupun bisnes atau ekonomi Melayu. Tetapi Mara sebelum-sebelum uh, ni ada peringkat-peringkat di mana ia amat berjaya. Tapi ada peringkat-peringkat dia -peringkat dia kurang berjaya. Ha. Yang Jadi, kurang berjaya ni yang kita cuba nak bantu. Ah uh, betul. Jadi sekarang apa yang Pak Yee melihat adalah antara perkara yang perlu kita tingkatkan adalah level profesionalisme dan kepatuhan. Tetapi kalau kita biarkan syarikat-syarikat mara bawah struktur mara sahaja, um, penggajian dah jadi masalah. Okay. Sebab kalau pegawai mara masuk jadi syarikat tapi bawah penggajian uh, mara juga, uh -huh. um, kita nak tarik pakar-pakar dari luar bawah penggajian gaji kerajaan susah. Sebab gaji swasta sekarang dah berlipat kali ganda. Bukannya 50% more, bukan 30% more daripada gaji kerajaan sekarang. Dah berlipat kali ganda. 400%? Easily. Okay. Saya beri contoh, uh, Datuk Badli Syagani yang baru-baru ni uh, katanya akan di uh, gardening leaf lah, akan dipecat. Ah, apa Maratok tu gardening leaf tu? Gardening leaf ni sebenarnya satu tema persyarikatan. Biasanya orang berikan gardening leaf tu sebelum dia sebelum sebelum dia diberhentikan lah. Ah. Sama ada kerana ada kerana dia sendiri letak jawatan ataupun kerana ada salah laku yang dalam marakop ni dia katakan kononnya beliau ada salah laku saya pun tak faham macam mana dia boleh ada salah, salah laku. salah laku. sebab dia baru duduk situ beberapa bulan hmm. tapi tak apalah itu, itu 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 hal dalaman mereka yang saya lebih uh, saya saya ingat adalah sebenarnya Datuk Bali Shah ni merupakan calon saya juga untuk bawa masuk jadi CEO tetapi saya tak dapat lunaskan masa tu kerana isu-isu dalaman juga dekat dalam uh, uh Marakop. Bukan Marakop ni. Ini antara Marakop dengan Majlis Mara masa tu. Masa uh, tu. Majlis Mara ni okay. ah, ni yang menarik tentang politician, political appointee ni. Kadang-kadang okay. orang politik dipersalahkan. Tapi kadang-kadang bukan orang politik saja tapi political appointee. Macam kalau dalam Pakatan Harapan dulu Majlis Mara kalau kita tanya dalam majlis mara tu ada orang politik ke tak ada orang politik hmm. masalahnya political appointee tu sendiri ada agenda dia sendiri hmm. ha jadi menghalang kita dekat marakok pula macam mana kita nak lakukan perubahan dan betul berapa jadi satu krisis lah jadi hmm. satu krisis hmm. tapi saya, satu pertembungan satu sebenarnya satu pertembungan ya jadi hmm. tak ada tak seiring kan ya? hmm. jadi masalah juga tapi in the end whether politician ke tak politician agenda peribadi ni problem Agenda peribadi ni problem. Betul. Apa you punya sasaran, apa yang you nak. Tak boleh. You kena masuk dengan perasaan profesionalisme yang sebenar. You masuk untuk melaksanakan tugas. Sekarang ada bonus. Bonus dia apa? You dapat pahala sekali. Sebab you tolong orang Melayu yang susah. You tolong orang Islam yang susah. Ini yang kita kata kita bantu orang Melayu. Anak bangsa. Anak bangsa. Dan pada masa sama, membangunkan profesionalisme dan orang-orang yang kebolehan dekat dalam tu sama. Uh -huh. Pada saya, bila datuk Badishah, Kasa dia berminat untuk menyertai. Saya terkejut, saya sembang dengan dia, dia, tanya, eh, I cannot afford you. I cannot afford you. And I cabar dia, kata, I have to give you a 70% pay cut. Hmm, 70% pay cut? Pay cut. Maksudnya, dia dapat sepertiga je daripada gaji biasa dia. Dan mm -hmm. apa jawapan Datuk? Jawapan Datuk adalah, tak apa akram. I nak buat benda ni sebab I budak marah. Oh. <laughs> dia budak marah, semangat marah dia. Semangat dan dan, hmm. dan dan saya tanya dia. Hmm. Betul ni, betul. Tapi tapi dia sambung lagi dia kata, tapi saya mampu buat 2 tahun di Akram sebab yalah, 70% rekaan dia. Okey, jadi alright, tak apalah. Tapi saya dia dia projek ya Cik Akram 2 tahun, tapi berapa bulan saja dia dapat? Betul. Saya pun dengan dia bila saya bincang tu saya dah happy, mm -hmm. tapi ialah apa yang berlaku zaman saya zaman lah. Dialah. Bila saya dilepaskan daripada daripada jawatan itu pun agak tragik jugalah sebab kenapa dilepaskan daripada jawatan bukan saya, atas permintaan kan saya difahamkan bahawa saya dilepaskan daripada jawatan kerana uh, di uh, kerana majlis marah tu adalah lantikan pakatan harapan mereka terpaksa pecat majlis tu sebab saya lantikan majlis tu oh. saya pun kena dipecat sekali tapi saya ada masalah sikit lah tentang pemecatan tu sebab apa timing tu tak sesuai sebab saya dipecat pada 18 Mac 2020 Hari Tah pertama PKP. PKP. Yeah. Uh, hari pertama PKP. Jadi, untuk orang Melayu kita kira tak manis lah. Mm -hmm. ha? Gaji pun kira gaji sampai tarikh tu lah. Tak you don't challenge. Bila you uh, challenge di mahkamah atas isu uh, dismissal, disorder dismissal. You, you, you can argue, unlawful. you can make that sort of argument and all that. Tapi saya ambil kedudukan kehormat lah. Sebab apa? This, this is the issue. So, kalau you ni political appointee. Um, saya terpaksa terima kerana ah uh, apa tu uh, studio politik dah berubah dan kita akur yang lantikan kita adalah lantikan politik. Ini ada perbezaan besar dengan lantikan orang macam Badishah. Okay. Uh, macam Datuk Badishah Datuk Badishah pun unlawful dismissal juga. Uh, itu dia dia 20 lebih orang tu itu adalah lantikan profesional bukan lantikan uh, politik tu. Professional profesional daripada professional. GLC. Dia ada GLC dan dia ada uh, ada peluang ingat ya. Eh, dia willing to do this sebab dan ambil 70% pay cut sebab dia melihat sebagai continuing dia punya national service. Dulu dia duduk GLC macam CIMB. Dia dapat CIMB banking rate now. Ha, banking rate. Naid. Dan dan kalau kita tanya dia sekarang, uh, yang ini, yang ini yang menarik. Bila beliau diumum kata akan masuk jadi CEO Manakob, saya mesej dia lah, kata, tahniah, syukur Alhamdulillah. Saya dapat tahu kemudian, Gaji yang dia dapat tu lagi rendah daripada yang saya offer. <laughs> Jadi dia kan pun lah, Lagi, lagi rendah tu. lagi. Dia, sudi untuk ambil gaji yes. lebih rendah daripada tu. Ya. Kemudian saya dapat tahu lepas tu yang dia dapat tarik beberapa orang-orang yang cukup hebat masuk. Macam contoh uh, Dato' Azhar, dulu Rapid Penang punya chief kan. Kemudian Dato' Reza, dulu uh, Northern Corridor Investment Authority punya chief sudi untuk masuk jadi direct bukan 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 chief suite pun bukan chief apa-apa pun dia masuk sebagai apa tu uh, uh, apa tu head of department dia kemudian apa tu bekas CFO Malaysia Airport uh, masuk juga sebagai head of finance bukan Untuk shift pun kan untuk mantap, sebab dia masuk dia masuk tak satu orang saya dilepaskan pada 18 bulan Mac dia dilantik dalam 4 5 bulan lepas tu. Jadi masa dalam tempoh tu staff MARA Corp pun terlihat macam tumbang ambing, tumbang ambing. Jadi satu-satu seorang-seorang satu, meninggalkan. Jadi bila Datuk Bali Syah ni masuk, so, tak ada staff. Oh. Syarikat bawahnya anak syarikat ada dalam 7 8. Nilai syarikat-syarikat ni, ni syarikat-syarikat milik MARA ni yeah. 400 juta. Nilai Nilainya. Jadi Takkan dia nak boleh manage semua ni... Ambil tanggungjawab ni tanpa bantuan orang. Dia Jadi tak dia boleh kerja sendiri. Tak boleh kerja sendiri. Dan saya yang saya terkejut Sebab bila saya tahu gaji dia lebih rendah... Dan dia lantik ketua-ketua department ni... Amnya... Orang yang dia ambil bawah dia... Gaji lebih rendah dia. dia. <laughs> Padahal orang-orang yang dia lantik tu... Setengah tu... Lagi hebat dia. Dia, <laughs> dia faham? Faham. Sebab macam contoh Datuk Reza tu. Very experienced. Dia cakap... Uh, pembangunan wilayah untuk seluruh utara senaju northern corridor authority hmm uh -huh. sebelum dia masuk ke ke marako memang pakar bidang property takkanlah dia tak boleh nak pergi kerja dekat sandabi ke silap-silap kerja dengan syarikat-syarikat yang hebat-hebat apa -hebat, yang gajinya bukannya less than 70% percent. that's right uh -huh. tapi kerana semangat kerana fikirkan inilah cara untuk dia nak bantu orang melayu Tambah zaman gawat COVID-19 ni. Betul. Saya rasa agak uh, agak uh, runcing sebab apa kalau kita tengok cara Mara hmm. dibentuk dan kita tengok uh, harapan orang Melayu terhadap Mara dengan senario yang kita hadapi sekarang dengan COVID-19. Mara boleh memainkan satu peranan yang amat penting dalam uh, pemulihan ekonomi orang Melayu malah patut terlibat secara langsung dalam um pemulihan covid-19 tu sekali saya bagi contoh um kita sekarang dalam era kita nak selesaikan masalah vaksin. Okay, masalah vaksin. Masalah vaksin ni bukan soal kita nak ambil ubat dan nak suntik dalam pesakit dan pesakit tu nanti akan lega atau tidak saja. Sekarang tengah bising atau huha-huha uh, tentang vaksin ni berkesan ke tak? Kalau kena vaksin ni selap-selap sakit. Kalau kata kena penyakit lain. Selamat ke tak? Selamat ke ram. tak ambil vaksin ni? Itu orang takut. Betul? Tapi sebenarnya yang lebih me, lebih gayat pada saya adalah hmm. pengurusan vaksin tu sendiri. Ini bukan hal kita nanti dapat botol cari jarum mana-mana, yes. sub, tak ada. Tak sendiri. Kita ambil contoh ha, uh, vaksin Pfizer yang katakannya akan sampai bulan Februari. Kalau sampai bulan Februari, kenapa bulan dia kata... Bulan ni lah bulan Februari. Bulan ni, bulan ni. Yes. Kalau sampai bulan ni, kenapa kata bulan Mac baru boleh bagi ke orang? Kenapa nak simpan? Ya. Yeah. Dan macam mana nak agih? Kita perlukan transportation. Jatuh. Kita perlu, kita kena perlukan store. Store Dua. dia pula, minus 70 degrees. Minus hmm. 70 degrees. Hmm. Kita kena ada digital recording. Empat, tracking kebesaran-kesanan vaksin ni. Uh, kita kena empat. ada uh, perjawatan kita kena pastikan orang yang sesuai dan berkepakaran buat semua ni. Nombor lima, kalau, empat kalau, perkara. empat, uh, for now lah. For kalau kita sambung-sambung ni. ini lah. okay. sambung-sambung ni. Ni tak campur benda-benda asas. Bangunan mana nak buat. Hmm. Ah, sebab ni kita nak kita nak vaksinet seluruh rakyat Malaysia ni. Hmm. Ah, dan kalau kita ingat vaccination yang macam tu dulu-dulu kita dulu buat macam kita punya BCG tu lah. Ah BCG dah janam uh, 12 tahun. Dah. Itu itu boleh lah sebab itu masa masa dah janam buat masa dah janam nak nak buat. Hmm. Ini kita nak buat seramai yang boleh secepatnya mungkin. Jadi ini bukannya soal kita ambil dan macam beli kedis dekat kedai makannya. Ini kita kena bina satu supply chain yang baru. Betul. Dan bayangkan Orang-orang yang uh, Datuk Padli bawa akan masuk dalam Marakob Datuk Azhar hmm. Hal transport, settle lah hmm. Dia boleh buat rombakan rapid dekat Penang dulu Bukan kerja, bukan kerja uh, mudah, mudah. Hmm. Dia sampai, dia tengok Mara Transport Dia tengok apa-apa logistik yang ada dalam Mara Kita automatically ada Kepakaran peringkat korporat yang tertinggi Dalam Marakob untuk di gunakan oleh mara atau marakok atau kerajaan wak sekalipun melalui mm. mara mm -hmm. kita utilize untuk covid ni hmm hmm ini tiba-tiba kena lepas kerja macam tu je, notice bulan <laughs> notice bulan gaji bayar ke tak tak itu saya tak tahulah <laughs> gaji bayar ke tak bayar ah ni saya ah betul juga sedih juga ni hal gaji tak gaji ni memang masalah juga hmm saya dengar cerita yang dia orang katakan ni mm. dia lepaskan sebab tak boleh nak bayar gaji sebab tak ada plan untuk dapat gaji Ini tak masuk akal Masa kita dalam Marakop dulu antara perkara, antara perkara yang jadi kerunsingan Antara saya dengan majlis marah masa tu lah Masa PH adalah Mereka tak nak benarkan Kita release dividen Daripada, daripada hmm. subsidiary subsidi yang untung okay. Untuk dibayar ke Marakop Dia nak kita bayar dividen direct kepada marah Ikut governance tak boleh Salah benda tu sebab apa saya nak dibayar kepada Marakop dulu? Sebab kalau dividen dibayar ke Marakop, Marakop boleh bayar gaji semua pekerja. Kalau dia bayar direct ke Mara, salah ikut undang-undang. Salah. Memang kena lalu Marakop dulu, kemudian baru ke Mara. Kenapa salah? Ini undang-undang. Akhirnya syarikat-syarikat subsidiary itu adalah anak syarikat Marakop. Marakop sendiri yang bertanggungjawab ke atas mereka. Okay. Kalau keuntungan ada pada mereka itu adalah hasil daripada titik peluh usaha governance management syarikat tu yang dilantik yang diurus yang diselia okay. oleh sendiri. Dan inisiatif-inisiatif inisiatif pembangunan keuntungan mereka pun Marakop terlibat. Betul. Itu antara Betul. peranan Marakop, bukannya peranan MARA secara hmm. langsung. MARA hmm. terlibat juga pada awalnya tetapi sekarang Marakop dah masuk ke depan. Dan hasil daripada Marakoq dalam masa saya terkial-kial ke depan pun masa setahun kita pegang Marakoq sebagai chairman tu pun kita dapat tukar kedudukan mara Marakoq pada masa tu daripada minus 74 rugi 74 juta consolidated ke 18 19 juta untung itu final number saya tak tahu sebab yes. itu itu selepas saya pergi baru dapat tapi kita boleh tengok dengan profesionalisme dalam masa setahun pun boleh buat perubahan mm -hmm kalau lah ada keuntungan macam tu kita tahu keuntungan Marakop tahun 2020 ni yang akan post dengan semua ni tahun 2019 sorry hmm. yang patut dibayar dividen pada 2020 mestilah hmm. sebahagian daripada untung 19 18 juta ni hmm. jadi berjuta-juta dividen sepatutnya masuk ke dalam Marakop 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 boleh bayar gaji semua ni tak ada isu tadi tak isu tadi isu. isu malah kalau diulang balik sebab saya ingat dulu ada ada client konflik di antara saya dengan uh, antaranya apa tu uh, pengurusi Jatuh Kasar Pelauran lah uh, apa tu uh, Dato' Syed Tamim uh, beliau antara yang tak setuju yang kita bayar dividen ni melalui marakop dia nak dibayar terus ke Mara jadi ada ada konflik tapi tak adalah sampai ke tahap dia sek saya tapi ada konflik okay. um, ini sekarang uh, dalam uh, Mara sekarang uh, Dato' Syed Tamim dah tak ada tapi antara anak-anak buah dalam komiti jawatankuasa pelaburan MARA dulu tu masih ada situ Datuk Jamilah. Hmm. Jadi kalaulah uh, kalaulah Datuk Jamilah menjadi melaksanakan menjadik, tugasnya dengan betul sebagai jawatankuasa pelaburan MARA, beliau sendiri boleh menasihati, beliau ahli majlis, beliau sendiri boleh menasihati majlis MARA dan MARA sendiri boleh tekan, "Eh, dividen MARA ada, MARA Corp ada, dividen daripada anak-anak syarikat." guna di awak lah untuk bayar belanja pembelajaran. Belanja pembelajaran. Okey. Jadi saya bila saya dengar benda benda macam tu saya tengok tak mana Sabah. Ini macam alasan je. <laughs> kan? Jadi bila saya tengok benda tu saya pun tengok eh ini something wrong. Sebelum ni kita pun ambil lah kedudukan kita bekas hmm. chairman. Kita hmm. tak nak nampak macam kita menyibuk sangat. bila kita tengok ada something wrong, saya ada beri komen sekali je, saya menulis dan dipetik oleh uh, oleh oleh media tapi selepas tu saya tak sebut lah Lepas tu tak sebut dah. Tapi bila bila kita bincang sebelum ni kan. Saya satu panggil lah sebab isunya sekarang adalah kewibawaan. Kewibawaan profesional Melayu menjadi tercabar. Dan juga apa tu peranan. Peranan MARA adalah untuk memajukan orang Melayu. Betul. Dah ini yang kita kena fine tune sikit. Memajukan orang Melayu tak bermakna memajukan yang susah saja. Ini bukan saja memajukan yang B40. Kita nak bawa B40 ke atas. Tapi kita nak bawa M40 ke atas juga. Kita nak bawa golongan profesional ni supaya boleh jadi juga profesional yang terbaik. Ha? Jadi kalau pun ada yang profesional ni antaranya U20, kita bukannya atuk U20, kita bukannya kata Di dia dah U20 dah cukup dah. Hmm. Kita nak mereka jadi top 10. Hmm. Uh, U20 uh, high flyer. High flyer, you know. Hmm. Jadi orang tak cakap dah dia ni U20, maksudnya hmm. dia Mungkin orang yang ke apa ke kita rakyat kita 30 juta, mm -hmm. maksudnya dia ke 2 juta hebatlah betul mm -hmm. kan. Yes, ha, kita yeah. nak dia jadi orang Melayu kita antara yang top 10 orang Malaysia dia macam ni kan. Mm -hmm. Malah kalau ikut demografi kita, Patutnya majoriti lah orang Melayu kita yang hebat. Ha jadi kita nak lonjakkan orang Melayu ke peringkat tu sebab masih jauh lagi. Mm -hmm. Tapi kalau MARA sebagai satu institusi melalui MARAQB dah dapat mengumpulkan profesional-profesional hebat yang terbukti ni daripada luar Mara untuk masuk menyumbang tiba-tiba ditolak tak semena-mena begitu saja dengan tidak ada pengiktirafan dengan alasan pelbagai kononnya tak boleh nak bayar gaji padahal yang saya dengar yang antara yang tragik sekali ada satu tu baru sign kontrak satu dua hari tinggalkan kerja lama masuk tiba-tiba diberitahu oh kerja dia dah tak ada aduh Aduh. Tak, itu dah satu-satu cerita. Itu satu cerita. Ini saya tak boleh nak confirm lah. Dia orang someone kena confirm lah. Tapi ini cerita yang saya dengar. Sebab kawan-kawan masih ada yang terlibat. Yang yang lain tu tak kurang tragik juga. Ingatkan datuk-datuk ataupun encik-encik apa tu IR IR uh -huh. apa tu accountant accountant ni ingatkan mereka tak ada kerja ke sebelum ni. Bukan dia tak ada tawaran lain ke sebelum ni. Dan ini sekarang zaman Covid. Betul. Saya semalam bila bincang dengan kawan-kawan daripada bank Ada yang cerita kat saya Zaman sekarang ni Encik Akram Gaji dulu RM40,000 Sekarang dah B40 hmm. Kerja sekarang pilot dulu Pilot dulu gaji RM50,000-RM60,000 sebulan Sekarang jual burger je Kalau uh, dulu gaji RM40,000 Sekarang B40 Encik Akram bayangkan Yang B40 gaji berapa Yang kami ni da yeah. da Dapat betul, berapa betul, kan? betul, betul Ada kerja lega tapi ada kerja ada gaji ya. ada kerja sekarang tak ada gaji tak ada itu gaji. tak termasuk 1 juta yang menganggur betul betul 1 million malah kalau kita betul-betul serius tentang benda ni nak kata nak bantu orang Melayu inilah masanya mara melalui marakop ataupun mara sendiri menggerakkan usaha rekrutmen orang-orang Melayu kita profesional-profesional Melayu ke dalam perkara-perkara tugasan-tugasan yang dulunya dilaksanakan oleh orang, -orang asing ataupun perkara-perkara yang baru yang timbul sekarang. Hmm. Macam contoh, kita tadi sebut tentang prasarana vaksin tu. Hmm. ha, ini satu perkara korporat dan perkara yang diperlukan oleh negara. Betul. Um, kita memanglah boleh kata kita minta KKM buat, profesional-profesional perubatan kita yang dekat dalam civil service nak buat. Tapi ini kita dengar berkali-kali. Frontliners kita terlalu sibuk. Frontliners kita terlalu padat kerja. Kenapa kita tak boleh janakan dengan cara ni? Dan kita tertanya-tanya juga soalan-soalan lain. MARA ada kepakaran hebat dari segi pendidikan. Hmm. Kita tengok MRSM sekarang jalan terus. Hmm. Uh, MRSM Bentong ada isu, ada krisis sebab uh, COVID. Hmm. Tapi jalan juga. Uh, jadi maksudnya pengurusan pendidikan yang MARA tu ada. Kenapa MARA tak ada di dirujuk oleh Kementerian Pendidikan sebab nampak Kementerian pendidikan suffering sekarang ni. No, nah, se uh, banyak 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 suffering. Banyak Dan kita tengok sekarang pun institusi-institusi pendidikan swasta suffering juga. Suffering. Um apa tu uh, sekarang ni kalau kita tengok cara orang buat aktiviti ekonomi. Sebab ekonomi selalu so buat aktiviti. okay Kita kena cari aktiviti ekonomi menambah nilai. Um kita boleh buat perkara-perkara macam training, upskilling. Hmm. Kalau kita tengok syarikat-syarikat yang bijak sekarang, apa yang dia orang buat, mari kita tengok. Pelik tak? Hmm. Uh, syarikat macam Coffee Bean. Hmm. Dia ambil masa sekarang pula untuk rebranding. Hmm. Dia masa sekarang pula digunakan untuk remodeling. Hmm. Masa apa? Hmm. Sebab business down. Betul. <laughs> Jadi macam ni dia buat remodeling, macam ni dia buat I mean, rebranding. Rebranding, dia buat strategi change. Strategy. Sebab you tak ada sales pun nak forgo. Betul. Kan? Jadi timbalah sikit. Hmm pemilik-pemilik uh, syarikat-syarikat ni pun uh, apa lokal tapi nampak lebih bijak kenapa kita tak laksanakan perkara yang sama betul ini eh, kalau kalau kita tengok pelik benda-benda hmm. yang berlaku apa belanjaan-belanjaan yang orang peras yang eh, baru-baru ni minta maaf lah kalau nampak macam ceburi politik sikit hmm. orang pertikaikan kenapa nak bina dewan dekat pagoh tiga biji ah ha, betul jadi eh, orang berapa, tanya 5 juta tu 3 bilion 5 juta ha. tapi 35 juta berapa ramai orang yang boleh gajikan Betul. untuk benda-benda yang menambah nilai hmm. yang mungkin juga boleh membantu kita dari segi COVID. Betul, sebab Cik Akram, sekarang ni semua orang tak ada duit. Semua orang sesak. Orang peniaga satu hal, okay? Pembeli tak ada duit nak beli. Peniaga tak boleh nak meniaga. Betul. So, apa yang rakyat marhain macam kami ni uh, nyatakan luahkan pihak dia atasan tidak tidak mendengar eh uh, pekakkah tulikah, wallahu alam tetapi bila IKS industri kecil dan sederhana, sederhana ni diorang ni peniaga-peniaga terjejas dulu boleh dapat uh, sebulan 50000 sekarang sel satu hari RM30 uh, paling tinggi pun RM70 rakyat susah rakyat menderita di luar sana nah, saya pun lihat kita ada banyak masalah struktur yang kita cuba perbetulkan masa zaman pakat harapan tu masalah struktur sekarang dah kembali balik tapi kembali balik dengan cara yang salah. Salah lagi. Dia bagi contoh. Apa ke contoh? Ha. You ada seorang macam uh, Datuk Reza. Kita ada seorang macam Datuk Reza. Beliau pakai property. Mara memutuskan dia uh, tak boleh duduk dekat Marakop sebab mungkin mahal sangat dan zaman Covid. Kalau saya lah, cara cerdik saya buat, saya rasa macam mana lah. Saya akan minta Datuk Reza macam ni. Kita tak mampu duduk, you, you duduk di sini. Tetapi di kamar kita boleh lantik Datuk jadi chairman ke, jadi board member ke, gaji dia lagi rendah Datuk. Tapi at least dekat maraing tu, Datuk boleh dapat sikit gaji dan boleh bantu kita dari segi scan-scan. Yang lah kepakarannya. Kita channelkan pada situ. Itu, batang itu batang. baru satu contoh. Banyak okay. contoh-contoh yang lain. Mm -hmm. Nampaklah sikit lebih ketegukaan. Mm. Tapi kita tak nampak macam tu. You tengok bot Marakop sekarang. Ada bot Marakop sekarang, saya berani cakap lah. Tobat saya tak akan lantik masuk dalam bot tu. Saya tak akan setuju untuk calonkan masuk. Saya tak boleh lantik. Saya hmm. boleh calonkan Calon. atau setuju atau bangkang. Hmm. Dia calonkan masuk dekat dalam bot Marakop masa zaman saya. Hmm. Sebab apa? Ini saya tak akan sebut nama khusus. Eh? Tapi sebab apa? Kelayakan utamanya orang politik. Hmm, Jahanam. Ah, ha kelayakan utamanya orang politik bila kita tanya pengalaman-pengalaman saya akui, saya orang politik saya akui datuk Dr. Yusuf Yaakob orang politik walaupun dia doktor dahulu Yalah, tapi, tapi janganlah menjahatkan kita tengok dia punya rekod selepas itu hmm. dia ada pengalaman buat college dia hmm. ada pengalaman buat perniagaan okay. ini masuk ahli politik rekod perniagaan lingkup <laughs> atau melingkupkan. Hmm. Macam mana you boleh bagi dia tanggungjawab untuk jadi board member satu uh, GLIC atau Government Link Investment Company Melayu bawah Mara yang pada masa tu pegang 400 juta nilai harta dan di masa depan sepatutnya pegang amanah sampai 2000 juta. Tapi you letak seorang yang orang politik kelayakan utama dia, mungkin dia hebat sebagai ahli politik. Tapi dari segi perniagaan terbukti lingkup sebelum ni. Itu ya, baru tak. satu. Hmm. yang saya tanya lagi. Am hmm. um, kat situ ada tak ahli MIA, hmm. Malaysia Institute of Accountants? Kenapa? Sebab syarat ikut governance, peraturan-peraturan, terutama sekali dengan peraturan perakaunan sejak krisis ekonomi hmm. dunia tahun 2008. Okey. Kita punya syarat adalah kita kena ada audit committee. audit committee. Audit committee. Audit committee tu kena ada ahli MIA, Malaysia Institute of Accounting. Maksudnya hmm. dia kena ada chartership, dia ya, kena charter. ada kelulusan char, kelulusan charter... perakaunan. Ha. Ah. Saya tanya dalam board Marakop ni, dikatakan tak ada yang layak untuk jadi chairman. Seorang pun tak, tak ada. ada. Jadi macam mana you nak lantik orang jadi ketua di komiti? You nak lantik siapa orang luar? Tak boleh. Ikut governance rule juga, ahli audit komiti tu, the chairman kena daripada board. Mana ahlinya semua daripada board. Apa solutionnya, Encik Abang? Solutionnya, tendang keluar lah yang mana yang politik yang tak ada tak ada sebab uh, hujung pangkal ada di situ. Hmm. Dan kita kena pertikaikannya kat sekarang Yang politik duduk situ, tu masuk jawatankuasa apa? Tolonglah jangan tiba-tiba orang politik ni Yang tak ada kelayakan apa, yang tak ada rekod apa Tiba-tiba jadi pengurusi jawatankuasa pelaburan Macam mana nak melabur, nak tarik pelabur, apa Aa, yang dilabur? Itu yang jadi masalahnya Rakyat rakyat orang Melayu akan tanya Marah eh kau bagi orang untuk melabur, jadi marah eh orang politik you bagi untuk melabur apa yang dilabur jadi macam mana manaing ataupun uh. peleburan dilebur uh. bukan melabur betul, kan betul, betul, betul. itulah daya uh, cik akram sebenarnya topik yang uh, dibawa ataupun perbincangan cik akram ni sangat menarik okey uh, cik akram lepas ni ada tugasan lain kah kita boleh saja kalau lanjutkan lagi. Boleh kan? boleh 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 lanjutkan sikit lagi. Ah ha, sebab uh, bagi saya ini peluang untuk uh, penonton live suara merdeka di luar sana untuk melihat apa yang berada di dalam Mara Corporate. Okey. Apa permasalahan dia uh, yang mana fungsinya sepatutnya uh, lebih lebih jitu. Yeah. untuk membantu uh, anak bangsa kita orang Melayu kita kan betul, betul. jadi um, cik akram bila perkara sebegini berlaku ya eh, uh, dalam keadaan uh, PKP yang bersambung macam tak ada penghujung eh, ni ni lemas ni sasak betul, dan ni, betul, dah ni dah sampai atas sini sebenarnya tahun lepas dia dekat sini jadi apa yang uh, andai katalah andai kata a change in the government. Okay, perubahan kerajaan berlaku. Ini ini retorik ya, eh? jangan percaya cakap saya. Okay, saya hanya uh, host moderator yang kecil. Okay. so anda kata berlaku perubahan kerajaan dan nama Cik Akram Shah naik kembali untuk dibawa masuk semula ke Mara Corporate. Dua soalan. Satu, adakah Cik Akram akan terima? Dua, kalau terima apa yang Cik Akram akan ubah 360 darjah? Okay. Soal saya terima atau tidak adalah berkait dengan uh, tugasan dan siapa yang menawarkan. Sebab apa saya perlu ada keyakinan yang yang menawarkan tu ada integriti untuk uh, membolehkan saya melaksanakan tugasan itu kita assume lah tugasan itu adalah tugasan yang baik dan kita assume dan tugasan itu adalah yang perlu untuk masyarakat dan sesuai untuk saya saya menyumbang masyarakat dalam senario sekarang tapi saya perlu ada seorang pemimpin yang melantik yang cukup integriti supaya kita tak rasa macam ai baru nak mula buat kerja sebulan dua dah kena pecat <laughs> ha? Dia bayangkan Ini ada <laughs> Disah ni dah kena lantik Ini dengan kuasa-kuasa di -kuasa sampai ke atas Ni menteri punya level Ni nak setuju ni nak lantik CEO ni ha. Baru duduk 2-3 bulan Tak sempat nak buat apa Eh dah kena ning lift Tiba-tiba kawan-kawan dia kena bawa masuk Untuk membantu Dia, dia kata kawan-kawan pun -kawan tak juga hmm. Setengah tu just professional Professional yes Bawa masuk Sama juga Tak sempat buat apa Dah kena berhenti kan Bawa ha, Kita tak payahlah Kena ada integriti lah benda tu eh? Yes tapi kita kita selain itu tapi yang jawab yang kedua yang yang perubahan yang ini um, adalah beberapa yang saya boleh buat satu kita kena kembali kepada uh, prinsip integriti ni satu daripada segi siapa yang kita lantik untuk execute eksekutif kita sama ada saya bawa balik atau mereka sudi terima pun orang-orang seperti Balishah ataupun orang-orang yang lain untuk menyertai balik itu perkara lain tapi kita mahu orang mereka ataupun yang seumpama mereka menyertai balik untuk melaksanakan execution Bukannya kerana mereka ada link politik lah, bapak lah, pakcik lah semua ni orang politik. Tapi sebab mereka memang ada kebolehan yang jitu. Itu satu. Yang keduanya, kita ada satu penyakit dalam Malaysia yang dah terlalu lama. Atu, satu istilah yang diorang panggil meeting chairman. Awak pernah dengar tak? Meeting, meeting chairman. Okay. Uh, ada, ada, ada. Okay. Meeting chairman. Meeting chairman. Chairman atau pengurusi syarikat, nilai syarikat ratus atau juta. Kadang-kadang pelaburan dalam syarikat uh, dari segi simpanan, dari segi apa uh, tu stake partnership beratus juta atau beribu juta. Tapi dia punya chairman dilantik tidak ada apa-apa kepakaran, tidak ada apa-apa kebolehan, integriti, uh, tidak ada apa-apa salah silah yang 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 membolehkan dia melaksanakan tugas chairman selain daripada dia orang politik atau dia orang connection ataupun dia dilantikan ya hasilnya adalah meeting chairman jadi dia masuk yang dia mampu buat adalah random meeting meeting ajalah meeting ajalah bila ceo datang present dia tak boleh nak cabar bila board member datang cakap benda tak betul dia tak boleh nak cabar bila orang tanya dia siapa patut Bawa masuk sekali dengan dia untuk board members dia boleh fikirkan kawan-kawan dia je yang mungkin seumpama dia juga tak ada banyak sangat kebolehan hasilnya adalah buat jalan lah. Tapi kalau CEO buat silap atau CEO menyeleweng, macam mana? Kalau ada salah laku yang tak tertangkap dekat dalam audit komiti, macam mana? Dia bertanggungjawab sebagai satu pemegang amanah syarikat. Tak kira lah syarikat tu private ataupun syarikat tu milik kerajaan, milik mara. Dia bertanggungjawab ke atas segala salah silap yang berlaku. Boleh masuk jail. Itu yang jadi dekat eh uh, datuk yang kena tangkap pasal marah ni. Mm -hmm. Soalnya sekarang bukannya sama ada dia menyelinap pun. Soalnya dia chairman. Sebagai chairman mm -hmm. tak kiralah dia salah laku atau tidak. Dia kena. Dia kena. Paling-paling kurang pun dia akan kena kerana criminal negligence. Mm. Sebab dia mungkin tak mampu untuk menangani masalah bila timbul Dia tidak ada kompetensi hmm. Jadi kita kena berhentikan idea-idea meeting chairman ni Sebab apa? Akhirnya meeting chairman jadi tempat untuk menggaji orang Sebab tak boleh nak gaji kat tempat lain ha, Berikan dia peluang untuk ada driver sikit Ada pejabat untuk layan kawan-kawan yang datang daripada kawasan Sebab dia orang politik hmm. Akhirnya bila bos kata say yes, say yes Walaupun mentutus tu salah Benda-benda ha, tu kita kena ubah ha, dalam Kita kena akui dalam proses Marakop dulu Saya usahakan untuk Mengubah benda ni, kita memang dalam progres Untuk ubah dan uh -huh. saya akui Usaha tu memang Datuk Yusuf Yaakob dah mulakan, Pak Im dah mulakan Sebelum ni, saya bersyukur kerana Kita cuma menyambung legasi tersebut uh -huh. Tapi kalau keadaan sekarang berlaku Dengan orang-orang uh, Seperti Datuk di ditendang keluar Saya rasa next stage dia macam tu lah Nanti mulalah kita dengar orang-orang Yang kita rasa tak masuk akal masuk jadi chairman pula Masuk jadi board member pula Uh, itu antara benda yang kita kena buat itu governance tapi itu mungkin orang rakyat dekat bawah mungkin tak nampak nilai direct dia nilai direct dia kita kena tengok juga aktiviti-aktiviti ekonomi yang ada pada Mara sekarang dan pada Mara Corp kita tengok potensi yang ada banyak untuk masa depan dulu Okay, kita tengok benda ni dari segi jangka masa pendek dan panjang Yang panjang tu perlu Tapi sekarang kita kena sebut sikit je tentang yang panjang okay. Sebab itu bukan immediate uh -huh. Yang panjang tu kita ada perjanjian strategik Dengan Linus Corporation dulu okay. Untuk membuat program-program uh, downstream teknologi tinggi Uh, berlandaskan rare earth yang diproses rare di Malaysia. Okay. Dan ini macam macam ni? Boleh terlibat mm -hmm. uh, boleh terlibat renewable energy sebab mm -hmm. wind generator tu semua gunakan magnet daripada rare earth ni. Water? Apa tu? kereta-kereta elektrik mm -hmm. orang semua tengah obses dengan bateri. Mm -hmm. Saya tak nak lawan bateri. Mm -hmm. Saya nak lawan motor tu. Motor tu perlukan rare earth. Oh, untuk guna yes, router tu. Yes. Ha, jadi benda-benda kalau ramai orang, orang tak tahu ni tapi dalam kereta biasa pun hmm. ada sekitar 20 ke 30 komponen yang perlukan real. Ha, jadi pada kita kita fokuskan benda yang orang lain tak, tak. boleh lah. Ha, ha, dan kita bawa pembangunan ekonomi masa depan kita ke arah itu. Barulah kita boleh berbok dengan Vietnam, dengan Indonesia, kontrak-kontrak. Yes, yang kontrak. diorang dah ke depan ha, ni dah. Ni yang yang kilang-kilang Toyota Honda ni tutup. Bukannya hmm. dia tutup cuma kerana isu Covid ni. Tengok hmm. tengok Indonesia dengan baik right, Vietnam nampak lebih ke depan. Vietnam right us uh, mereka memang memang hmm. Memang bangunkan. Betul. Jadi itu itu untuk masa ke depan. Tapi masa sekarang ni ada banyak perkara-perkara yang kita boleh majukan. Contoh uh, tanah. Tanah Mara ada banyak. Tanah Mara ada banyak. Tanah Mara ada banyak dan ada potensi besar untuk dimajukan balik. Malah sebelum saya meninggalkan kedudukan Corp kita rancak berbincang dengan pegawai-pegawai uh, atasan MARA tentang macam mana kita boleh melipat gandakan value add daripada uh, uh, pusat-pusat arked-arked MARA di seluruh Akhir negara arked uh, ar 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 MARA, ar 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 Mara. Mara. Hmm. jadi arked hmm. MARA sekarang contohnya mungkin perlu diubah suai mungkin perlu di upgrade jangan so, jadi gajah putih je jangan jadi gajah putih je dan kita kena percepatkan upgrade tu hmm. dan kita kena memberikan peluang supaya menjanakan lebih banyak uh, kewangan potensi untuk penjaja-penjaja kita sekarang. Hmm. Ha? Kalau mana-mana syarikat mana-mana uh, mana-mana program yang mana kita nampak stuck sebab Covid ni, hmm. ha, kita usulkan usahakan bantu hmm. untuk jadi unstuck hmm. sebab dengan bantu tu kita bantu kontraktor-kontraktor kontrak menyelesaikan job. Hmm. Dengan bantu tu kita menyegerakan penjaja-penjaja tu kembali Bet untuk dapat buat-buat kerja Betul. Dan, dan kita juga boleh tengok Kalau kita boleh melipat kali gandakan Bisnes mereka dan mengatakan hmm. Okey Apakah potensi yang ada Untuk membantu penjaja ni hmm. uh, Sekarang covid Maksudnya kita kena bersedia untuk mana-mana lokasi. Bukan sekadar KL, PJ, mm -hmm. Johor, JB je. Mm. Ini kampung saya Gua Cepedak, mm. uh, sorry. Kampung saya Yan, uh, Yan. Kedah. Kedah, Pekan Gua Cepedak, apa mm. uh, tu? Se, Jeniang, mm. semua lokasi-lokasi ni. Mm. apa uh, uh, dekat Pantai Tok Bali, Kelantan, mana-mana mm. lah kan. Semua, semua lah, cik ni, mm. Kenalah boleh ada call untuk hantar makanan. Hmm. Kenalah ada macam grab ataupun foodpanda. Yalah, delivery Dan, lah delivery. penghantaran. Delivery. Hmm. Dan kita kena wujudkan untuk semua dia. Marah boleh lakukan. Hmm. Dan malah dari segi pembayaran pun. Hmm. Sekarang isu bersapa? Orang nak pergi ATM pun tak ada duit nak, nak tarik betul hmm. jadi kita boleh buat skim digital money bawah mara. Hmm. Semua ni mara boleh lakukan, hmm. boleh laksanakan. Digital money bukan bitcoin kan? Bukan bitcoin. Ah sebab kadang-kadang ini, ini, orang betul-betul. Ini, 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 ini duit betul. Maksudnya Aa. duit betul tapi kita uh, ala macam pay Yes uh, lah, uh, digital tapi, money. Uh, mungkin dengan partnership dengan Tak Senggu, mm -hmm. kita boleh kita boleh buat usaha dan ni. Asalkan dana -dana rakyat ni tak sesak nafas, betul, asalkan betul. kami ni orang Melayu ni tidak disepit yeah. dan terus jadi kuih kapit. Betul. Dan kalau lihat tadi, hmm. yang saya cakap tadi, ini cuma satu strain, kita kata hmm. tanah mara Tanah mara mana? Arkit mara Apa hmm. kita nak buat? Pernama paikan. Hmm. Lepas tu, kita uplift the punya value add hmm. untuk penjaja. Kemudian, kita boleh uh, pertingkatkan delivery service. Hmm. Itu pekerjaan. Satu. Income. Dua. Ha, Perniagaan bertambah. Tiga. Kemudian, dengan digital money pula, membantu hmm. orang buat pembayaran. Empat. Ha. Sementara orang terporok rumah apa, tak boleh ha, nak buat apa-apa. Tak apa -apa boleh nak gerak kan. ni. Betul. Jadi, ini antara benda-benda yang kita patut boleh usahakan, boleh bantu. Tapi kena ada tim yang betul lah. kena ada tim yang betul, kena ada keupayaan, kemahuan dan kena ada keikhlasan. Keikhlasan itu yang paling penting Cik Akram. Ya, Okeylah. Jadi kes, uh, bukan nak kata kesimpulan, tetapi kata kunci di sini dua, iaitu keikhlasan dan juga integriti. Tak ada integriti orang tak nampak keikhlasan. Ada keikhlasan ada integriti insya-Allah dan kebolehan. kebolehan itu akan muncul sendiri. So, Cik Akram, uh, terima kasih banyak kerana sudi hadir sebagai tetamu uh, live suara mereka pada petang ini ya. Insya-Allah um, kalau ada kelapangan Cik Akram boleh masuk sekali lagi dan sekali lagi macam PKP dia sambung <laughs> lagi, dia sambung <laughs> lagi kan. Uh, jadi uh, kita jumpa uh, hari Isnin minggu depan. Dengan tetamu dan topik yang berlainan Terima kasih Cik Akram Selamat Jadi uh, saya jaga saya Anda jaga anda Jangan harap kerajaan jaga kita Sebab COVID-19 ni Kita belajar untuk hidup bersama dengan COVID-19 Dalam keadaan PKP Okay So jumpa lagi Assalamualaikum Bye Waalaikumsalam Terima kasih